The students who were seen waving the China flag at a private school in Penang in viral images recently are not Malaysian citizens. Communications Minister Fahmi Fazil clarified that the students in question were part of a group of 33 students from China studying at the Chun Ling Private Secondary School. Dan saya telah mendapat penjelasan dan pengesahan daripada Yang Muhammad Wong Hon Wai, Exco di Pulau Pinang, yang telah mengikuti perkara ini dan menguruskan isu ini. Beliau memaklumkan bahawa di sekolah Chun Ling Private School ada lebih daripada 30, lebih kurang 33 pelajar di sekolah swasta ini yang berasal dari negara China, dan mereka inilah yang mengibar bendera itu. Mereka bukan warga negara Malaysia. Mereka belajar di sekolah tersebut. Ya. Dan ada gambar lain yang menunjukkan pelajar-pelajar yang dari warga negara China, pelajar-pelajar Malaysia, kedua-duanya di sekolah persendirian ini, mereka bersama dalam satu aktiviti. Fahmi was commenting on two viral images on social media showing students at a private secondary school in Penang holding the China flag. The Unity government said the Malaysian Communications and Multimedia Commission had identified the individual responsible for spreading the false information, alleging that Malaysian students were the ones waving the China flag. Kita telah kenal pasti individu yang telah menyebar video tersebut. Kita dah ada semua maklumat beliau dan pihak berkuasa sedang dalam tindakan. Jadi sekali lagi, sebelum kita memberi komen dalam sesuatu perkara, sila selidik dulu apakah sebenarnya yang sedang berlaku, apakah fakta sepenuhnya, dan dapatkan gambaran yang jelas sebelum kita menohmah, memfitnah ataupun mengeluarkan komen yang mungkin kita akan regret kemudian.